Okay, hari ni sebenarnya Kak Yani tak ada pun nak buat tutorial makeup. Cuma hari ni ialah bagaimana rupa kita bila kita menggunakan makeup dalam masa kita tak sedar. Expectation versus reality. Soalan bila Kak Yani tengok orang banyak buat live pun semua kan. Sometimes Kak Yani katakan Kak Yani tak macam tu lah sebab kita tak perasan sebab kita terlalu khusyuk kan. So kena tengok apa yang biasa kita buat bila kita makeup. Okay, apa yang berlaku biasa kalau kita apply foundation? Expectation. Versus reality. Okay, mascara. Expectation. Versus reality. Over pula. Adalah. Korang kena tengok muka tau sambil rakam video. Macam mana apply mascara tu. Cantik tak? Canggih tak? Then kalau kita pakai eyeliner. Okay, ni favorite. Eyeliner. Expectation. Versus reality. Pop, salah ke depan. Antak yang macam tu. Ha? Lipstick. Ha? Lipstick. Expectation. Versus reality. Aku tenggelak tengok ni. Last but not least. Last sekali untuk orang yang makan tudung. Kan? Expectation. Versus reality. Okay. Actually Kak Yani bukan nak make jokes. Tapi just untuk menghiburkan you all di luar sana. Dan Kak Yani percaya mesti ada reaction yang you all buat yang you all tak sangka you all buat masa makeup. So, jangan lupa share Kak Yani punya video. Thumbs up dan komen. Okay? Apa yang you all buat dan banyak-banyak rutin tadi. Bye!